Hai, hari ini kita masak sayur toge kasar. Ni bahan dia, toge kasar dalam setengah mangkuk. Tahu keping dan bahan tumis bawang putih, bawang merah, ikan bilis dengan cili merah. Ditumbuk ya. Tumbuk kasar macam ni pun tak apa. So, kita boleh masak. Jom kita masak. Mula kita tumis. Minyak dah panas. Mula kita tumis bahan tumbuk. Kemudian kita masuk sambil tu kita masukkan tahu. Tahu ni kita bagi dia masak sikit lah. Kita goreng sampai garing sikit eh. Apabila dah garing sedikit, kita boleh masukkan tauge kasar. Kita masukkan sedikit santan dan sedikit air dan juga sup rasa dan garam. Kita gaul. Sayur ni jarang orang Melayu masak loh. Di mana-mana kedai saya tak nampak sayur toge ni. So, kita bagi dia lembut. Sayur ni dah nampak lembut sedikit. Dalam masa 5 minit kita boleh angkat lah. Kita tutup api ya. Kita boleh angkat sayur ni. Ni hasil dia. Senang je. Sama cuba.